Oke, kita mulakan Surah Asy-Syu'ara mulai ayat 69. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Watlu dan bacakanlah oleh engkau. Dan bacakanlah oleh engkau alaihim atas mereka naba'a akan perkhabaran Ibrahim di waktu qala telah berkata ia li abihi kepada bapanya wa qaumihi dan kaumnya apakah yang ta'budun kamu sembah. Qalu telah berkata mereka na'budu kami sembah asnaman akan berhala-berhala. Fanazallu maka kami sentiasa zallu ni daripada zalla ma bata ma zalla tu adik-adik kanak laha baginya akifin orang-orang yang tetap menyembah. Orang-orang yang tetap menyembah. Akif ini daripada perkataan iktikaf. Kalau kita gunakan bahasa, kalau orang Islam gunakan bahasa orang-orang yang beriktikaf. Tapi di sini kerana iktikaf pada berhala, jadi kita letakkan makna yang sesuai, maknanya orang-orang yang tetap menyembah. Baik, sambung ayat yang ke-72. Qala telah berkata ia. Hal adakah yasma'unakum mereka mendengar akan kamu. Mereka mendengar akan kamu. Di waktu tad'una kamu seru. Di waktu kamu seru. Ayat 73. Atau yanfa'unakum mereka memberi manfaat. Mereka memberi manfaat kepada kamu. Mereka dapat memberi manfaat kepada kamu. Atau yadurun mereka
dapat memberi bahaya. Mereka dapat memberi bahaya. Ayat yang ke-74, qalu, telah berkata mereka, bal, bahkan, wajadna, telah kami dapati, aba'ana, bapa-bapa kami, kazalika, seperti itu, yaf'alun, mereka perbuat. Ayat 75, qala, telah berkata ia, afara'aitum, maka apakah pikiran kamu? Maka apakah pikiran kamu? Ma, akan apa yang? Kuntum, adalah kamu. Ta'budun, kamu sembah. Ayat 77, antum, kamu, wa aba'ukum, dan bapa-bapa kamu, al-aqdamun, orang-orang yang terdahulu. Ayat 77, fa'innahum, maka sesungguhnya mereka, aduun, musuh, li, bagiku, illa, melainkan, Robba, Tuhan, al-alamin, sekalian alam. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-69. Watslu alaihim naba Ibrahim, dan bacakanlah oleh engkau ke atas mereka akan perkhabaran Ibrahim. Allah SWT menyuruh Nabi menceritakan kisah Nabi Ibrahim. Orang-orang musyrikin, dia tidak tahu cerita sebenar berkaitan dengan Nabi Ibrahim. Sebab Nabi Ibrahim ni jaraknya dah ribuan tahun. Jadi orang Arab kafir Mekah ni, dia tak tahu cerita tentang Nabi Ibrahim. Jadi Allah telah mewahyukan kepada Nabi SAW supaya Nabi dapat menceritakan hal ini kepada mereka. Apa ceritanya? Iz qala li abihi, ingatlah di waktu telah berkata ia kepada bapanya. Bapa Nabi Ibrahim ni, dia Azar, dikenal sebagai Azar namanya. Jadi Nabi Ibrahim berkata kepada bapanya, wa qaumihi, dan kaumnya. Apa yang diucapkan oleh Nabi Ibrahim kepada bapa ataupun kaumnya ialah perkataan ma ta'budun,
apakah yang kamu sembah? Jadi disoal, apakah yang kamu sembah? Padahal Nabi Ibrahim pun tahu, ya, tapi saja nak mengulangkan soalan itu, terutama kepada bapaknya. Ya. Sebab apa kepada bapaknya? Bapa Nabi Ibrahim ni pengukir berhala dan penjual berhala. Jadi memang beratlah bagi Nabi Ibrahim. Ya. Dia berdakwah, tapi bapaknya sebagai pengukir dan penjual berhala dan mempertahankan berhala. Memang beratlah sebagai seorang anak. Ya. Ya. Apalagi nak menyampaikan hal dakwah ini berkaitan dengan akidah. Ya. Jadi, ya, apa yang kamu sembah? Qalu, telah berkata mereka, baik bapaknya ke kaumnya akan menjawab, na'budu asnaman. Kami sembah akan berhala-berhala. Asnam ni jamak kepada sonam. Sonamun. Itu mana berhala. Jamaknya asnam. Ya, kami sembah berhala-berhala. Fanazallu lana akifin. Dan kami sentiasa baginya orang-orang yang tetap menyembah. Kami sentiasa atau terus menyembah berhala. Kami sembah berhala dan kami tetap menyembahnya. Itulah jawapannya, ia daripada bapa ataupun kaumnya. Qala, telah berkata, ya ini Ibrahim, hal yasma'unakum istada'una. Adakah mereka mendengar akan kamu di waktu kamu seru? Jadi Nabi Ibrahim tanya, berhala tu dengar tak? Ketika kamu panggil dia, kamu seru dia, ya, dia dengar tak berhala tu? Ya. Au yanfa'unakum au yadurruna. Atau mereka dapat memberi manfaat kepada kamu, atau mereka dapat membahayakan kamu. Ya, dapat mereka membahayakan. Jadi soalan Nabi Ibrahim ini, berhala itu boleh mendengar ke kamu seru? Dia dapat tak dia memberi manfaat kepada kamu? Contohnya, dia dapat menurunkan hujan tak? Kalau kita minta hujan, dia turun hujan. Ataupun dia dapat memberhentikan hujan kalau hujan itu terus-menerus turun. Boleh buat tak? Ya. Tak dapat jawab. Melainkan jawapan yang diberikan, qalu, telah berkata mereka, bal wajadna aba'ana. Jawapan kaumnya telah berkata mereka, bahkan telah kami dapati bapa-bapa kami, kazalika yaf'alun. Seperti itulah mereka perbuat. Jadi kami ni satu keturunan, kami ikutlah moyang-moyang kami. Kalau orang moyang kami sembah berhala, kami ikut je lah. Ya. Jadi hal-hal, ya, demikian memang kami tak tahu. Memanglah berhala itu tak dengar. Memanglah berhala itu tak dapat menerima manfaat atau mudarat. Tapi moyang-moyang kita atau moyang-moyang kami ini dah buat macam tu. Ya, kami buatlah. Macam tu bahasa dia. Qala, telah berkata ia. Ia ni Ibrahim. Afaraitum, apakah pikiran kamu? Maka apakah pikiran kamu? Ma kuntum ta'budun, akan apa yang adalah kamu sembah. Ya, ataupun kita bahasakan, ya, takkah kamu fikirkan yang kamu sembah itu? Antum wa aba'ukumul aqdamun, kamu dan bapa-bapa kamu, orang-orang yang terdahulu. Ya, kamu tak fikirkan ke bahawa berhala itu tak dapat mendengar? Berhala itu sendiri kita buat. Dah kita buat, kita sembah. Kamu tak fikir ke macam tu? Bapa kamu, moyang kamu, mereka tak fikir ke? Ya? Tapi itulah yang tak sedapnya. Nabi Ibrahim boleh cakap dengan kaumnya macam tu, tapi ya, kaumnya akan menemplak di balik. Alah, sudahlah Ibrahim, bapa engkau pun sembah berhala. Bapa engkau pun buat berhala. Bapa engkau pun jual berhala. Ya, engkau nak, ya, kami pula suruh tinggalkan berhala.
Ya. Jadi ditempelaklah macam tu. Ya. Jadi, ya, hal ini juga jadi pengajaran kepada kita. Maknanya terkadang kita boleh mengajar orang. Terkadang kita tak boleh mengajar ya keluarga kita, anak-anak kita. Ya, adakah seorang yang ya dia berilmu, ya, dia kerana lantaran keluarga dia tak nak ikut, ya, anak-anak dia tak nak dengar, ya, pasangannya pun tak nak dengar ajaran dia. Adakah dia berhenti daripada berdakwah atau menyampaikan kebenaran, ya, lantaran halangan daripada keluarga? Jawabnya tidak. Inilah contoh Nabi Ibrahim. Ya, walaupun orang tuanya pengukir dan penyembah berhala, tapi dia tetap berdiri, ya, mempertahankan kebenaran. Ya, walaupun ditemplak olehnya. Ya. Sebab itu kita, ya, sebagai, ya, orang-orang yang meneri ilmu ini, ya, kita jangan mengutuk orang yang menyampaikan ilmu itu. Contohnya macam kata, alah dia tu pandai, ya, tapi tengok bini dia tu, ya, tengok anak dia tu, jadi kita tak boleh macam tu. Kita ambil ilmu dia, ya. Mungkin dia sudah menyampaikan, tapi jenis, ya, isteri yang degil, suami yang degil, atau anak yang degil, ya, kita tak tahu, ya. Jadi ilmu tu kita pertahankan, kita ambil, ya. Ilmu yang baik itu kita ambil. Kemudian, ya, kata Nabi Ibrahim, fa innahum aduwwun li. Maka sesungguhnya mereka tu yang ditunjukkan ialah berhala-berhala. Aduwwun li adalah musuh bagiku. Illa rabbal alamin, melainkan Tuhan sekalian alam. Jadi Nabi Ibrahim, dia tetap mempertahankan akidahnya atau kepercayaannya, ya, berhala-berhala itu semua adalah musuhku, aku tak senang dengan berhala, melainkan Tuhan sekalian alam yang telah menciptakan alam ini. Itulah pendirian Nabi Ibrahim, ya. Baik, kita sambung lagi ayat 78, ya. Allazi, Tuhan yang khalaqani, telah menciptakan ia akan daku. Telah menciptakan ia akan daku. Itu domir, ya, bersambung dengan fi'il madhi khalaqa. Sebab itu kita kena terjemahkan ada, ya, dia punya fa'ilnya, telah menciptakan ia. Tak boleh terus-terus khalaqani telah menciptakan aku. Salah dalam terjemahan harfiah macam tu, salah. Sebab kita meninggalkan fa'il. Khalaqa telah menciptakan ia. Ni tu domir, ya, yang bersambung. Ya, maka domir yang bersambung macam ini dia jadi maf'ul. Itu yang kita terjemahkan akan. Telah menciptakan ia akan daku. Macam tu, ya. Jadi setiap fi'il mesti ingat ada fa'il. Ada fa'il. Jadi kita kena sebut fa'ilnya, ya. Sambung lagi, fahuwa, maka ia yahdini, ia memimpin akan daku. Ia memimpin akan daku. Tengok, ya, perkataan yahdi, ia memimpin. Kemudian ni tu mutakallim. Ni tu asalnya nun ya, macam khalaqani ada ya. Yahdi ni ada ya, tapi ya tu dibuang kerana akhir ayat. Akhir ayat tu dibuang tu bukan kerana ada huruf-huruf apa, tak. Kerana nak mengindahkan tulisan. Tapi apa yang membezakan? Baris. Nun bawah ni, tak ada nun atas na. Nun bawah ni, ya. Itu yang membezakannya. Jadi asalnya nun ya, ya. Yahdi ni fi'il mudhari, ia pimpin, ni akan daku. Macam tu. Lagi wallazi, dan yang
Huwa ia yud'imuni, ia memberi makan akan daku. Ia memberi makan akan daku. Wayaskini, dan ia memberi minum akan daku. Wa iza, dan apabila ada nanti ya, yud'imuni, tengok ni tu ada ya mutakalim tu, ni ada ya mutakalim dia ya. Kemudian yashki ni, ni hujung tu tidak ada ya sebab di akhir ayat. Jadi hanya barisnya nun bawah ni asalnya nun ya. Mana ada fi'il baris bawah? Fi'il tak ada baris bawah. Yang boleh baris bawah isim. Jadi kalau baris bawah tu, contohnya di sini asalnya nun ya, ya. Yasqini, ya. Baik, sambung lagi. Wa iza, dan apabila maritu, aku sakit, bahwa maka ia yashfini, ia sembuhkan akan daku. Ia sembuhkan akan daku. Nampak ya? Yashfini, nun bawah ni asalnya nun ya. Nun ni nun apa namanya? Nun wikoyah. Kalau ada ya-nya, ya mutakalim. Contohnya macam tadi, yud'imuni ada ya. Ya tu ya mutakalim namanya. Ya menunjukkan mutakalim yang bercakap. Ya? Menunjukkan diri. Kemudian nun tu nun wikoyah. Nun tu memelihara. Memelihara ya mutakalim tu. Jadi setiap fi'il madi ke fi'il mudhari kalau nak disambung ya dhamir aku ya tidak sambung dengan maf'ul dhamir aku, dia kena letak nun wikoyah ya. Kita dapat rangkapan tu khalaqani, yahdini, yud'imuni, yashkini, kemudian yashfini. Ya. Semua ada ya mutakallim dengan ada nun wikoyah. Wikoyah tu mana yang memelihara. Baik, sambung lagi. Walladhi, dan yang yumituni, ia mematikan akan daku. Ia mematikan akan daku. Dhamir pada fi'il ya tu ya, sebab dia mudhari ya. Maf'ulnya ni. Dhamir mutakalim tu jadi maf'ul ni. Summa, kemudian yuhyini, ia menghidupkan akan daku. Ada nun wikoyah. Ni hujung tu asalnya nun ya. Sebab di akhir ayat dihilangkan. Kenapa? Untuk mengindahkan atau mencantikkan tulisan. Supaya akhir dengan nun. Kan cantik nun hujung. Ya? Jadi dibuang huruf ya dia. Kemudian ya, yang menunjukkan ada ya, baris dia tu nun bawah tu. Ya? Baik, sama lagi. Wallazi, dan yang at'amu, aku sangat berharap. Aku sangat berharap. Atma'u daripada perkataan tamak. Kita sebut tamak tu bahasa Arab. Orang tamak kan sentiasa nak mengharap, tak cukup-cukup. Itu makna bahasa tamak dalam Arab. Ya? Aku sangat berharap.
bahawa yaghfira ia mengampuni, li bagiku, khati'ati akan kesalahan-kesalahanku. Baik, khati'ati ni ada yang mutakallim. Tapi kenapa tak ada nun? Ya. Sebab khati'ati ni isim. Kalau isim, dia tak payah guna nun, wiqayah. Dia terus letak ya saja. Ya, khati'atun asalnya. Lalu jadi khati'ati. Macam kitabun kitab. Kalau kitabku, kitabi. Dia tak ada nun sebab isim. Isim ni terus mutakallim saja. Yang mutakallim tak ada nun wiqayah. Tapi kalau madi mesti kena tambah nun wiqayah. Macam tadi khalaqani, yut'imuni, ya. Ada ni ujungnya. Tapi kalau isim tak ada, jadi terus ya. Kitabi, madrasati, masjidi, macam tu. Ya, khati'ati. Yaumaddin, pada hari pembalasan. Baik, ayat seterusnya, ayat 83. Rabbi, wahai Tuhanku. Hab, berilah oleh engkau. Li, bagiku. Hukman, akan hikmah. Dalam braket ilmu. Wa alhikni, dan hubungkanlah oleh engkau akan daku. Dan hubungkanlah oleh engkau akan daku bis-solihin, dengan orang-orang yang soleh. Nampak tak perkataan al-hikni? Ya. Al-hikni itu fi'il, sebab itu dia gunakan nun wiqayah. Nun ya. Nun tu nun wiqayah. Jadi al-hik, fi'il amarnya al-hik, hubungkanlah oleh engkau. Kemudian ni akan daku. Akan daku. Ni, ya. Sebab apa? Fi'il kalau bersambung dengan dhamir mutakallim, ya, yang jadi maf'ul kepadanya adalah ditambah dengan nun wiqayah. Fi'il apa? Madi. Fi'il lagi mudhari. Fi'il lagi amar. Fi'il lagi nahi. Itu 4 tu. Ya, madi, mudhari, amar, nahi. Kalau disambung dengan dhamir mutakallim sebagai maf'ulnya, kena tambah nun wiqayah. Tapi kalau isim tak payah, ya. Isim tak payah. Terus ya saja. Baik, kita semak semula ayat yang ke-78, ya. Baik, Nabi Ibrahim mengatakan, berhala-berhala itu semua adalah musuhku, melainkan Tuhan sekalian alam, ya, yang menjadikan alam ini. Itu bukan musuhku, itulah Tuhanku. Kemudian Nabi Ibrahim mengatakan lagi kepada kaumnya, Allazi khalaqani fahuwa yahdini. Tuhan yang telah menciptakan akan daku, maka ia memimpin akan daku. Atau kita bahasakan, Tuhan yang telah menciptakan kita, dan dia jugalah yang telah memimpin kita ke satu jalan. Ya. Itulah Allah. Iaitu jalan di sini maksudnya ialah jalan agama. Yang memimpin akan daku ke jalan agama. Ya. Itulah Allah. Ya.
yang telah menciptakan kita dan dia juga yang memimpin ke jalan agama. Wallazi wa yut'imuni wa yashfini. Kata Nabi Ibrahim, ya, dan yang mana sambung lagi kepada Tuhan dululah, ya. Dan Tuhan yang ia yut'imuni, ia memberi makan daku akan daku, wa yasqini, dan ia memberi minum akan daku. Kita makan, kita dapat minum. Ya, bahan-bahan ini siapa punya? Siapa yang ciptakan? Ya, Allah yang ciptakanlah bahan-bahan ini. Kita hanya tinggal mengambil dan mengolahnya. Ya, itulah, ya, Tuhan, yaitu Allah SWT yang memberi makan kita dan memberi minum kita. Ya. Bayangkanlah kalau, ya, bumi ini tidak boleh menumbuhkan apa-apa. Apa yang kita nak makan. Ya. Tapi, ya, orang tak fikirkan itu. Ya. Allah masih sayang kepada, ya, hamba-Nya. Ya, bumi ini masih lagi menumbuhkan segala macam tanam-tanaman. Untuk siapa? Ya, untuk ahli bumi. Ya. Di situlah suruh manusia fikirkan. Lagi kata Nabi Ibrahim, wa iza maritu fa huwa yashfin. Dan apabila aku sakit, maka ia atau dialah yang menyembuhkan. Ia menyembuhkan akan daku. Ya. Atau kita bahasakan, maka apabila aku sakit, maka dialah yang menyembuhkan aku. Yang menyembuhkan akan daku. Ya. Baik, ya, kena faham ayat ni, ya. Selalu orang, ya, salah berpegang. Ini, ya, ada kaitan dengan akidah. Sebab orang-orang kita selalu, ya, menyebut apa? Kan Tuhan bagi kita sakit, Tuhanlah yang menyembuhkan, ya. Atau dia kata, kan Tuhan bagi aku sakit, Tuhan bagi aku sakit, ya. Tuhanlah yang menyembuhkan. Dia tuduh Tuhan bagi kita sakit. Ini kita dah tuduh Tuhan, tuduh Allah. Salah, ya. Ini cakap yang salah. Jadi sakit ini, ya, tak kira mana datangnya, kadang salah kita. Ya. Salah kita salahkan Tuhan. Ya, makan asam banyak-banyak. Ya. Buka puasa makan asam banyak-banyak. Ya, lalu sakit perut, memulas-mulas perut. Oh, salahkan Tuhan. Tuhan yang bagi aku sakit. Ya, salah sendiri makan asam banyak kata Tuhan. Ya. Jadi itu kita nak faham. Sakit ini tak kiralah datangnya macam mana. Bila kita sakit, kita terimalah sakit itu. Tapi jangan salahkan Tuhan. Kita hanya mengatakan, ya, bila aku sakit, bukan Allah bagi aku sakit. Bila aku sakit, ya, Tuhanlah yang menyembuhkan aku. Ini bahasa yang betul. Ya. Bahasa yang salah, kita tuduh Tuhan bagi aku sakit. Ya. Sabar, Tuhan tu bagi engkau sakit, ya, kan Tuhan juga yang menyembuhkan. Itu salah kita cakap macam tu, ya. Sabar, ya, bila kita sakit, ya, terimalah, redalah, kan Tuhan juga yang menyembuhkan. Mintalah kat Tuhan, mintalah kat Allah. Macam tu bahasanya. Baik? Perbetulkan. Jadi seperti Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mengajar kita tentang akidah ni. Lagi, wallazina yumituni summa yuhyini. Kata Nabi Ibrahim lagi, dan yang ia mematikan akan daku, kemudian ia menghidupkan akan daku. Maksudnya dialah Tuhan yang mematikan kita dan dia juga Tuhan yang menghidupkan kita. Itulah Allah. Wallazi at'amu an yaghfirali khati'ati yaumaddin. Dan, ya, yang aku sangat berharap bahawa ia mengampuni bagiku akan kesalahan-kesalahanku pada hari, ya, pembalasan.
Maknanya Nabi Ibrahim mengatakan dia mengharapkan sangat supaya Tuhan dapat mengampuni segala kesalahannya besok pada hari pembalasan. Jadi Nabi Ibrahim seorang nabi, ya, sudah tentulah ya kesalahan itu terangkat, ya. Allah akan angkatkan kesalahan itu. Mana dikatakan sebagai maksum. Tapi adakah dia tinggalkan minta ampun pada Allah? Sama dengan Nabi SAW. Nabi seorang yang maksum, terpelihara daripada segala dosa. Ya, adakah dia lupa minta ampun pada Allah? Dia sentiasa mohon ampun kepada Allah. Jadi kita ni janganlah sombong, tak mengaku bersalah. Kita lagi banyak salah. Jadi kita tak perlulah kita sombong kepada Allah. Kita ngakulah yang kita ni berdosa, yang kita ni bersalah. Ya, kita mohon Allah ampunkan segala dosa dan kesalahan kita. Kemudian Nabi Ibrahim berdoa, Rabbi habli hukman. Wahai Tuhanku, berilah oleh Engkau bagiku akan hikmah. Hikmah mengikut tafsir di sini ya ilmu. Ya, wahai Allah, berikanlah kepadaku hikmah. Hikmah di sini mana ilmu. Kalau kita ada ilmu, kita makinlah hikmah. Hikmah makinlah kita bijaksana. Ya, dengan ilmu itulah kita bijaksana. Ya, itu mana hukman. Wal hikni bis solihin, dan hubungkanlah oleh Engkau akan aku dengan orang-orang yang soleh. Maknanya, orang-orang soleh ni siapa? Tafsirannya ialah para nabi. Ya, para nabi itu digolongkan sebagai solihin, orang-orang yang soleh. Jadi dia minta dihubungkan supaya dapat berhubung kita dengan besok di akhirat, dengan orang-orang yang soleh, iaitu para nabi. Ya. Baik, kita tandakan sampai situ dan kita buka pelajaran surah kita. Kita ni belajar Quran ni, kadang kita tak faham tentang apa doa-doa ni. Dalam Quran ni ada doa khususiyah, ada doa umumiyah. Ya, khususiyah ni khusus, kita tidak boleh berdoa dengan doa itu. Ya. Jadi terkadang kita terikut-ikut dengan WhatsApp yang ataupun video-video orang hantar yang tak tahu latar belakang mereka. Dan mereka kadang mengajar doa-doa yang dikatakan doa khususiyah, kita suruh baca. Ya, contohnya kalau kita nak jadi orang yang terhormat, maka bacalah doa Nabi Sulaiman. Ya Allah, berikanlah aku satu kerajaan yang tidak ada lagi di alam ini. Ya, nak jadi Nabi Sulaiman ke? Nabi Sulaiman tu Allah berikan doa. Doa itu ada doa khusus kepada Nabi Sulaiman yang Allah berikan. Kita tak boleh dengan doa tu. Ya. Ada doa khusus macam Nabi siapa? Nabi Isa alaihissalam. Surah Maidah, ingat tak surah Maidah? Ya Allah, turunkanlah hidangan daripada langit untuk jadi perayaan pada hari ini. Ya. Jadi doa itu doa khusus yang Allah berikan kepada Nabi Isa alaihissalam sebagai satu mukjizat. Oh, suruh amalkan doa ni. Kalau nak dapat rezeki melempah ruah, baca doa ni. Amalkan hari-hari. Ini salah. Ya, jangan kita amalkan. Itu bukan khusus untuk kita. Salah. Jadi ada doa tu doa umum, doa khusus. Kalau doa umum tu tak melibatkan yang macam tu, itu maknanya kita boleh. Ya. Seperti doa minta ampun dan sebagainya. Ya. Contohnya doa Nabi Adam, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna
lanakunanna minal khasirin, contoh. Itu doa itu dikatakan ya doa yang umum, bukan khusus kepada Nabi Adam saja, tapi ya kita juga boleh baca doa minta ampun yang sedemikian. Ya. Sama dengan ya kalimah zikir yang disebut oleh Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itu bukan doa ya, tapi itu adalah kalimah zikir. Kalau kita menghadapi masalah ya macam mana Nabi Yunus alaihissalam, ya, bacalah doa ini, bacalah zikir ini. Ya. Itu bukan khususiah. Itu mana umum, boleh dibaca. Sebab Nabi pun ya, mengajarkan kita suruh baca itu. Ya. Kena faham ya, jangan kita terikut-ikut. Ya. Oh, doa ni dalam surah Maidah, baca turunkan hidangan daripada langit. Ya. Boleh ke turun hidangan daripada langit macam Nabi Isa? Tak ada. Ya, tapi kita ni ikut-ikut kononnya kalau baca doa tu nanti rezeki kita melempar ruah. Ya, salah kita. Kita ditipu oleh syaitan. Lala doa tu bukan jadi doa ya yang baik, tapi doa tu jadi kita melawan Tuhan. Ya. Baik ya, sekarang ni kita sambung dengan pelajaran sorof. Ya. Muka surat apa? Boleh buka mic muka surat apa? Ni bilangan. 24 ya. Okey. Ya sila. Ya. Maknanya kata-kata yang sedemikian ya, dia tidak menyebabkan kita sakit. Tapi dia bukan menyebabkan kita sakit, tapi Allah turunkan sesuatu itu, dia ada hikmah dia. Ya, ada hikmah dia. Maknanya ya, contoh terkadang macam yang baru-baru ini, contoh wabak yang baru ni, macam contohlah, contoh kemarau kan. Contoh kemarau, ya. Bila terjadi kemarau, ya, kadang ada hikmah dia, ya, di sebalik kemarau. Dan bila turun hujan pula ada hikmah di sebalik turun hujan, ya. Macam contohlah ya, di Seremban dibagi tahu ya, awal-awal 1 minggu tak ada air. Memang tak ada air sebabnya dia sedang repair pembentung dia. Jadi dia dah bagi tahu awal. Apa hikmah dia? Di kedai-kedai segala tempat isi air dia laris habis. Orang beratur nak beli bekas. Bekas nak isi air. Selama ni bekas tu tak laku dah setahun agaknya. Ni. Hari tu licin. Jadi ada hikmah dia. Ya. Macam pelitup muka tu. Kan? Emas tu. Contoh. Ya, selama ni doktor je pakai. Ya. Melambat-lambat kat kedai kilang pun tak dapat tak lakulah kiranya. Ya. Bila ada wabak, ya, laris selaris-larisnya. Ya. Jadi macam itulah kadang ada sesuatu yang Allah turunkan tu ada hikmah dia, ada kebaikan dia. Ya. Sini kurang, sana lebih. Macam tu. Ya. Okey, faham ya? Okey, kita teruskan tasriful ajwab. Tasriful ajwab bab rubai ya. Baik, latihan ataupun tamrin yang ke-24 ya, saya ulang balik ya. Af'ala yuf'ilu dia penyebab. Kemudian contoh yang saya beri ialah arada yuridu iradatan, arid la turid, muridun muradun, muradun urida yuradu. Ini maknanya menghendaki ataupun mahu.
Aradallah, telah mengendaki oleh Allah. Yuridullah, ia berkendak oleh Allah. Contohnya, ya. Iradatan atau kendak. Baik, sekarang ni kita teruskan dengan azala. Azala mudhari'nya apa? Yuzilu. Masdarnya izalatan. Amar azil. Nahi la tuzil. Perlu diambil tahu. Bila 4 huruf, dia punya fi'il amar mula dengan atas. Arid. Ya, arid. Dia tak boleh baris bawah. Jadi bila baris atas itu menunjukkan dia 4 huruf. Kemudian mudhari'nya, nahinya mengikut mudhari'. Mudhari' tu baris depan, yuridu jadi la turid. Dia ikut mudhari'nya. Kalau mudhari' depan dia pun depan. Kalau sulasi yang 3 huruf, dia kadang dia tak ikut baris depan ya, sebab dia 3 huruf. Contohnya latarid. Contohnya. Untuk 3 huruf dia baris atas, tapi untuk 4 huruf mesti baris depan. Untuk nahi ya. La turid. Isim fa'il muridun. Muridun tu isim fa'il. Ya. Muridun. Ya. Muridun isim maf'ul. Jadi muzilun. Muzilun. Isim fa'il. Isim maf'ulnya apa? Muzalun. Makan zaman. Muzalun sama. Madi majhul. Uzila. Mudhari' majhul. Yuzalu. Ini maknanya menghilangkan. Azala ya, menghilangkan. Ya. Kadang makna menggelincirkan pun azala juga. Jadi nombor 2 makna memanjangkan. Memanjangkan daripada perkataan tawil. Tawil tu panjang. Ya. Jadi sebutkan madi mudhari' masdar. Nombor 2. Madi mudhari' masdar. Ya, atola yutilu itolatan. Amar nahi. Atil la tutil. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, mutilun, mutalun. Makan zaman. Ya, mutalun. Madi majhul, mudhari' majhul. Utila yutalu. Okey. Nombor 3 makna mengulangi. Kalau madi 3 hurufnya ada. Ini memang 4 huruf. Jadi mudhari' sebut madi mudhari' masdar. Ada yu'idu i'adatan. Amar nahi. A'id la tu'id. Okey. Isim fa'il, isim maf'ul. Mu'idun, mu'adun. Makan zaman. Mu'adun. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Mu'ida yu'adu. Okey. Nombor 4 dengan makna menjawab. Ya. Menjawab. Ya, madi mudhari' masdar buat. Ajaba yujibu ijabatan. Ya. Amar nahi. Ajib la tujib. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya, mujibun, mujabun. Makan zaman. Mujabun. Madi majhul, mudhari' majhul. Ujiba yujabu. Okey, nombor 5 bermakna mendirikan. Selalu kita yuqimu nasolah kan.
Aqamas shalah. Jadi aqama tu ya. Okey, madi mudhari masdar sebut. Aqama yuqimu iqamatan. Amar nahi. Ya, akim la tukim. Ma isim fa'il isim maf'ul. Mukimun muqamun. Kalau seorang mukim, bermukim, seorang yang bermukim. Nah, mukim. Kalau ramai mukimuna, orang-orang yang mendirikan. Mukimuna, ada wawun lah ya. Kalau seorang mukimun. Baik, makan zaman. Muqamun muqamun. Madi majhul mudhari majhul. Ukima yuqamu. Okey, nombor 6, makna membolehkan, makna harus, membolehkan ya. Jawaz, jawaz ya. Baik. Madi mudhari masdar. Ajaba yujibu ijabatan. Amar nahi. Ajib la tujib. Isim fa'il isim maf'ul. Mujibun mujabun. Ya, uji. Ujiba yujabu. Yang mana? Ajaza. Ujiza yujazu. Madi majhul mudhari majhul Okey. Sekarang ni nombor 7. Asaba dengan mana memberi pahala ataupun mengganjarkan. Ya, mengganjarkan ya. Biasa dalam Quran disebut kadang asaba ya, perkataan madinya. Kita jumpa selalu dalam Quran. Baik, sekarang buat madi mudhari masdar. Asaba yusibu ringan ya. Asaba yusibu isabatan. Amar nahi. Asib la tusib. Isim fa'il amar nahi. Isim fa'il isim maf'ul. Musibun musabun. Makan zaman. Musabun. Madi majhul mudhari majhul. Usiba yusabu. Mumtaz alhamdulillah untuk akan datang ya. Macam mana? Oh iya ke? Dah hantar pun. Dah hantar pun ya. Dah hantar. Baik ya. Hari ni kita cuti semesta bulan Ramadan ni. InsyaAllah akan datang kita akan sambung lepas raya. Apa-apa raya dulu nanti kita bagi tahulah. Ya, kita maklumkan apa-apa kita raya dulu. Ya. Kita raya dulu ya. Apa-apa kita raya dulu. Ya.